hari ini saya nak cerita tentang reaksi sebahagian penduduk Sarawak yang menentang penyerahan Sarawak kepada pihak British. Okey, 1 Julai 1946 menandakan peristiwa gelap dalam sejarah Sarawak apabila bendera hitam merah kuning yang sudah berkibar lebih dari 100 tahun di bumi Sarawak diturunkan dan digantikan dengan bendera Union Jack. Penyerahan pentadbiran Sarawak kepada pihak British dengan status tanah jajahan mahkota telah menimbulkan penentangan yang hebat terutama dari masyarakat Melayu dan sebahagian kecil peribumi dari tahun 1946 hingga 1951 melalui gerakan anti penyerahan. Antara sebab berlakunya penentangan adalah apabila pertama, setiausaha sulit Rajah Vinebrook iaitu McBrien menggunakan tipu helah ketika memujuk pembesar-pembesar tempatan untuk bersetuju dengan idea penyerahan. Kedua, penduduk tempatan berasa tertipu apabila Rajah Vinebrook melanggar prinsip perlembagaan bertulis yang diisytiharkannya sendiri pada 1941 untuk mewujudkan taraf berkerajaan sendiri kepada penduduk Sarawak. Ketiga, penduduk Sarawak berasa keliru dengan status penyerahan apabila ketua-ketua tempatan tidak diajak berunding terlebih dahulu. Malah waris tahta keturunan Brook juga tidak diajak berbincang. Jadi dari tahun 1946 hingga pertengahan 1948, gerakan anti penyerahan telah berlaku secara aman. Dalam tempoh ini, mereka telah menghantar surat bantahan, menghantar memorandum, mengadakan majlis syarahan dan mengadakan demonstrasi. Demonstrasi terbesar diadakan selepas genap setahun penyerahan Sarawak kepada pihak British iaitu pada 1 Julai 1947 dengan melibatkan 15,000 penyokong gerakan anti penyerahan yang telah berarak melintasi kampung-kampung ke pusat bandar Kuching. Mereka membawa bendera Sarawak, poster, spanduk dan kain rentang dengan sentimen menuntut kemerdekaan Sarawak. Mereka turut melakukan protes dengan memboikot dan memulakan semua acara kerajaan. Selain itu, penentangan mereka turut dizahirkan dalam peristiwa peletakan jawatan oleh lebih dari 338 orang pegawai dan kaki tangan kerajaan dengan jabatan yang paling ramai terdiri dari Jabatan Pelajaran. Akibatnya, sebanyak 22 buah sekolah Melayu terpaksa ditutup kerana masalah kekurangan guru. Okey, kemudian kemuncak gerakan anti penyerahan berlaku pada pertengahan tahun 1948 apabila barisan pemuda gerakan ini mula rasa hilang sabar dengan pihak British. Jadi mereka mengambil tindakan yang lebih agresif dengan menubuhkan sebuah pakatan yang mempunyai matlamat perjuangan membabitkan pengorbanan jiwa dan raga. Pakatan sulit yang diberi nama Rukun 13 ini kemudiannya membawa kepada peristiwa pembunuhan Gubernur Sarawak iaitu Sir Duncan George Stewart oleh seorang anak muda Sarawak yang baru berusia 17 tahun tetapi menggelegak jiwanya untuk membebaskan agama, bangsa dan negaranya dari cengkaman British. Akibat daripada peristiwa berdarah tersebut, pihak British telah mengambil tindakan yang tegas dan keras terhadap gerakan anti penyerahan yang kemudiannya membawa kepada kelumpuhan perjuangan gerakan ini secara beransur-ansur.